Kita berasa, hang ni siapa? Awak berambak aku tu. Ada menteri pertanian main banyak kali sekali tak pernah jemput kita. Lepas tu kutuk kita kerana tak sambut dia. Tapi saya ingin tegaskan bahawa semua kerja-kerja yang kita buat di negeri ini bermula pada bulan Mei 2020 sampailah sekarang ini, semua pemusatan pemikiran dan tenaga kita adalah untuk mengajak seluruh rakyat negeri ini berasa cinta kepada negeri ini. Bukan. Menimbulkan rasa kasih dan cemburu. Kalau ada orang luar pada Kedah, duduk di luar kah, duduk di mana kah, duduk di angkasa kah, hari-hari duduk tikam kita secara maya ataupun secara fizikal, kita sebagai orang Kedah wajib ada rasa cemburu untuk mempertahankan negeri kita ini. Sebab tu saya bangga, saya berasa seronok bila duduk tengok di TikTok, kami orang Kedah, kami tak kata seronok, kami kata syok. Kita berasa seronok bila ayat-ayat seumpama itu dilontarkan di medsos, di platform apa sekalipun untuk menimbulkan kecintaan rakyat kepada rakyat Kedah kepada negeri ini. Kita kena sedar di seluruh negara ini, negeri ini negeri paling lama kerajaannya bertapak. Bukan sahaja bermula 1136 apabila Perang Mawangsa mula memeluk agama Islam. Tapi sebelum pada itu, negeri ini telah menempa sejarah besar dalam tamadun dunia apabila menjadi negeri industri besi sebelum Masihi lagi. 700 sebelum Masihi, negeri ini sudah menjadi sebuah negara besar. Wilayah kita mencakupi satu wilayah yang sangat agung. Jadi Kedah ini bukan koman. Barang siapa yang berhasrat, berhajat, bercita-cita untuk memperlekehkan negeri ini, kami akan tantang habis-habisan. Sebab tu bila ada menteri mai, bila ada timbalan menteri mai, bila ada siapa-siapa pun mai buat macam negeri ini tak ada tuan, kita kecil hati. Kita berasa, hang ni siapa? Awak berambak aku tu. Ada menteri pertanian mai banyak kali sekali tak pernah jemput kita. Lepas tu kutuk kita kerana tak sambut dia. Dia perangai memang. Lagu tu dah saya kenal dia lama. Dia mai ikut dan mai cepat jalan, mai kutip kopi. Tapi tak habak kat kita. Woi Mat, ha menteri Mat. Kamu kan mai sebagai presiden parti, yang sebagai menteri. Hang kena hormat tuan negeri ni. Negeri ni ada raja, ada sultan, ada kerajaan. Kena maklum. Hang mai tengok padi, mai tengok beras. Wilayah ni wilayah negeri kita. Walaupun ada tu bawah Kementerian Pertanian. Kena jemput Esko Pertanian kita pi. Betul tak betul? Ha. Berani kata tak betul. Saya nak kita bersikap sebagai negarawan. Bila kita sudah diberi amanah kedudukan pangkat jawatan ini, kita mesti bersikap sebagai negarawan, bukan ahli politik lagi. Bertindak sebagai seorang menteri, bertindak sebagai timbalan menteri. Datang sini, komen pasal LA kita semua. Panggil SKO kita, hadir dalam syarat. Bentang dalam syarat faktanya apa, kedudukannya apa, bincang elok. Jangan pipi tengok, buat kenyataan media seolah-olah kita tak tahu apa. Bila kita tidak dijemput, kita tak tahu kedudukan. Dia nak cakap pun dia tak tanya kita. Kita pun ada hak kita tahu. Tapi dia tak tanya kita. Itu saya marah. Ramai negeri ini cakap samseng. Negeri ini adalah tuan dia. Apa yang kami tahu, hang kena tahu. Dan apa hang nak kata habak kami dulu. Habaklah mesyuarat. Sebagai seorang pemimpin, negarawan yang melaksanakan tanggungjawab negara. Dia kena sikap lagu tu. Bukan pergi tengok-tengok. Lepas tu buat sidak akhbar kutuk kita. Dalam tanah kita. Mana ada orang tak marah aku tu? Saya ada hak untuk marah. Saya hamai buat aku tu. Pemai semang elok-elok. Saya tak marah. Saya kalau kenal saya,
Ampa berguli nah dengan aku. Ni ni dia. Ni saya. Sungguh. Saya boleh kawan lebih rapat dari hampa yang hampa jangkakan. Saya boleh pijuh lebih daripada itu. Tapi kena bersikap yang betul. Tuan-tuan sekalian, kita nak mereka bersikap yang betul dengan kita dan kita sentiasa terbuka untuk bersikap yang betul sebagai hubungan negeri dan persekutuan. Persekutuan takkan ada kalau negeri-negeri tidak menyerahkan kuasa negeri kepada persekutuan. Negeri ini wujud lebih dulu daripada kerajaan persekutuan. Dan semangat ke negeri ini mesti ditanam, mesti dipupuk, disemai, dicakap hari-hari supaya orang faham kita bukan second class punya kerajaan. Kita ada kerajaan kita sendiri. Dan kita pinjamkan, kita serahkan berdasarkan perjanjian. Dan dia laksanakan kuasa dia, menjalankan kuasa dia. Mesti berlandaskan perjanjian tu. Tak boleh mengenepikan kita atas faktor politik. Walaupun kita parti blame. Tapi atas dasar perjanjian, penyerahan kuasa pembinaan penubuhan Malaysia, dia kena melaksanakan tanggungjawab dia berdasarkan perjanjian itu. Tak boleh nak jumpa pun tak mau. Merayu tak mau dengar. Menitik yang mata kita. Jangan buat kita lebih kurang. Saya tak marah kat siapa-siapa. Saya kata siapa yang pedih, siapa makan cabai dia pedih lah. Janganlah buat kerja macam tu. Saya nak maklum kepada Dewan Mulia ini, sejak bulan November, tahun lepas, tahun 2022, Majlis Tindakan Pembangunan Negeri yang dipengerusikan bersama oleh seorang menteri dan saya. Tapi kuasa memanggil mesyuarat diberi kepada menteri itu. Sampai sekarang ni tak pernah buat mesyuarat lagi. Agensi negeri dan persekutuan tak boleh mesyuarat sampai sekarang. Tak panggil mesyuarat. Saya tak boleh panggil mesyuarat. Kuasa tu duduk kat dia. Bila tak mesyuarat, kita nak selaraskan program kerajaan negeri dan persekutuan macam mana? Saya dah maklum dalam mesyuarat dengan Perdana Menteri. Tukar menteri ni. Saya cakap terus terang. Diminitkan. Tapi tak tukar. Ya. Dah dia sibuk, tak dan mai. Tukar menteri lain. Dia kena mai, panggil mesyuarat, kita pergi duduk sekali, bincang. Tu cara buat kerja. Jangan mai sengak-sengak, bila awak sana lawak sini, lepas tu buat statement, tiba kita. Itu cara cari gaduh, bukan cara buat kerja. Ni, Timbalan Menteri, apa? Timbalan Menteri Ayak apa tu? Orang Johor tu. Taulah jadi Timbalan Menteri pun. Tapi buat kerja bagi betul. Mesyuarat, Majlis Tindakan Negeri, Majlis Tindakan Negeri ya, mesti dibuat. Dan menteri yang diberi tanggungjawab mempengerusikan jawatankuasa itu mesti panggil mesyuarat segera. Saya sebut itu di Dewan Yang Mulia ini. Kalau tak boleh dia mengadakan mesyuarat, tolong ganti orang lain. Sidang, tolong abang. Bati you lah. Siswa Agung, abang kat dia. Mai mesyuarat dengan kita. Jangan buat kita lebih kurang. Boleh? Maklum, maklum. Terima kasih, Sidang. Mohon sama-sama bertolak ansur lah. Bukan, saya mau diadak mesyuarat. Tolak ansur apa lagi? Setahun lebih lah tak mesyuarat. Dia tak main. Ya, ya, kalau ada jemputan nanti saya akan. Dia main pemimpin melawak ikut dan mesyuarat tak mau buat. Macam mana kita nak tahu perkembangan? Dia kena tahu perkembangan kita. Maklum. Daripada mulut kita. Baik, terima kasih. Kan marah. Kedua lah. Macam ni.